Mau di sini kan ya? Ja, rolling ja. Tolong aku ja. Oke sana. Woi, jodam bit. Ambil kau kena quick scope dengan aku, anjay. Weh, stop. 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 Bye bye, bunny. Saya bunny tu. Mati. Dah mati dah. Juga lu ajak apa-apa roja kau. Mana? Ada lah. Atas tu. Dia dekat atas tu dulu. Ya. Kill that man. Ui, madness. Ambil kau. Sorry guys. Aku dapat satu kill lah bapak ah. Tolong ada belah kiri ada. Madness. Kau kena laser kau. Upulah Bang Rio bagai pro-nya ya Allah. Dia bodoh. Oh. Wow. Wow. Oh, bang, bang, bang. We are back. We are back. We are back. We are back. Kau nak lawan 12. Oh no. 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 I'm going to do. No, there's 12 guys.